Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penganjuran Majlis Makan Malam Gala, Malam Harmoni untuk Semua Komuniti adalah langkah bagi mengeratkan ikatan keharmonian antara kaum di bahagian Sibu. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abdul Zahari Tun Abang Haji Openg menzahirkan ucapan terima kasih kepada The Federation of Seven Clan Association kerana telah memupuk semangat perpaduan yang memberi makna yang besar kepada masyarakat bukan sahaja di Sibu, malah di Sarawak. Beliau berkata demikian di dalam ucap tamanya pada majlis makan malam anjuran The Federation of Seven Clan Association di Sibu. Dalam pada itu, Ketua Menteri berkata Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan sebanyak RM500,000 kepada pertubuhan berkenaan dan akan mempertimbangkan permohonan tanah untuk tujuan membina kawasan perkuburan di bahagian Sibu. Beliau turut berharap usaha ini akan berterusan untuk membina modal insan yang berkualiti dalam kalangan masyarakat di Sarawak khasnya di Sibu. Sebanyak RM10 juta diperuntukkan bagi membiayai kos latihan bahasa Inggeris bagi guru yang mengajar mata pelajaran sains dan matematik di Sarawak. Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abdul Zahari, Tun Abang Haji Openg berkata, peruntukan tersebut adalah untuk memantapkan penguasaan bahasa Inggeris dalam kalangan guru-guru tempatan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan pelancaran Gabungan Parti Sarawak GPS Zon 13A Bekenu dan Lamber di Bekenu. Menurut beliau lagi, ketika ini Kementerian Pendidikan Malaysia KPM tidak mempunyai dana yang mencukupi untuk menampung kos tersebut. Jentera di peringkat ranting Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB perlu aktif bergerak mempromosikan Gabungan Parti Sarawak GPS selain mencari pengundi baharu bagi mengukuhkan kekuatan parti. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Undang-Undang Hubungan Negeri, Persekutuan dan Pemantau Projek Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata ahli parti harus memastikan pengundi memahami perjuangan asas GPS untuk rakyat Sarawak. Beliau menambah rakyat mesti dibiasakan dengan lambang dan logo GPS kerana ia akan digunakan pada pilihan raya negeri PRN kelak. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran rasmi GPS ranting PBB Kampung Sungai Bedel Besar di Perpustakaan Desa Kampung Sungai Bedel Besar. Itu sahaja paparan untuk jam ini. Saya Nurul Ismail. Salam hormat dan jumpa lagi.